Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian kita pada pagi bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit. Dan mudah-mudahan Allah membukakan hati-hati kita, dapat kita memahami agamanya dan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Kita di dalam surah An-Nisa telah sampai kepada ayat 148, yang mana sebelum ini Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang golongan munafikin. Maka setelah itu Allah Subhanahu wa taala membicarakan berkenaan dengan beberapa perkara yang diharamkan ke atas mereka-mereka yang beriman, iaitu perkara yang bersangkut paut dengan keburukan. Tidak dibolehkan bagi seseorang itu melaksanakan keburukan, dan juga tidak dibolehkan bagi seseorang itu untuk membicarakan perkara-perkara yang bentuknya sesuatu keburukan. Maka di dalam ayat yang kita akan memasuki ini, firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, la yuhibbullahu al-jahra bisu'i minal qawli illa man zulim. Yani Allah Subhanahu wa taala tidak menyukai seseorang yang membicarakan tentang sesuatu keburukan, melainkan kalau sekiranya dia dizalimi. Yani kalau sekiranya seseorang itu dizalimi oleh orang yang lain dan dia melakukan pengaduan kepada mahkamah ataupun hakim, maka dalam keadaan seperti ini boleh dia membicarakan tentang perkara yang dikenakan ke atasnya daripada kezaliman, sebab dia dizalimi. Tetapi tidak dibolehkan bagi seseorang yang tidak dizalimi untuk membicarakan keburukan orang lain dengan niat yakni untuk menabuh fitnah sebagai misal, ataupun yakni dengan niat untuk memburukkan orang lain. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala setelah menerangkan haramnya seseorang itu membuka aib orang lain ataupun membicarakan keburukan dari orang lain, tetapi ada pengecualian. Pengecualiannya adalah kalau sekiranya dia dizalimi. Satu orang kalau dizalimi oleh orang lain, ini tidak dikirakan sebagai mengumpat. Kalau dia mengatakan fulan bin fulan melakukan ini kepada saya, fulan bin fulan melakukan ini dan itu, ini tidak dikirakan sebagai mengumpat. Apa sebabnya? Sebab dia berkait-mengait ini dengan kezaliman. Maka Allah Subhanahu wa taala Maha Adil, dan kita ada hukum mahkam yang bersangkut paut dengan jenis-jenis ini kezaliman yang dikenakan. Jadi secara dasar membicarakan keburukan orang lain tidak dibolehkan secara dasar. Dan secara dasar sebagai orang Islam, lebih baik kita tidak masuk campur dengan urusan-urusan yakni orang lain kalau sekiranya ia tidak ada kena-mengena dengan kita.
Ada seseorang misalnya ni di luar negeri yang kita pun tidak mengenalnya melakukan sesuatu. Jadi tak perlu untuk kita nak menyebarkan kepada orang lain sebagai misal. Sebab kita menanyakan soalan, apakah manfaat yang kita akan dapat kalau kita menyebarkan sesuatu perkara yang dilakukan oleh satu individu yang kita pun tidak mengenalnya. Tetapi zaman sekarang kadang-kadang kesilapan sebab kita tengok news, kita tengok banyak sekali akhbar. Kalau zaman sekarang mereka mengatakan gosip ya. Ada magazine khususnya gosip. Dia punya magazine punya nama pun Allahualam, saya rasa gosip tak silap saya. Jadi dia punya kerja siang dan malam cari kesilapan dari orang lain, apa yang telah dilakukan oleh artis-artis ke ataupun individu-individu yang terkenal di dunia, dan dia menyebarkan khabar mereka di dalam magazine. Ini semua supaya nak buat duit, supaya orang beli. Tapi kerjanya adalah dia membuka ini aib ini orang. Satu orang yang ni telah cerai misalan, pun ini disebarkan, satu dunia tahu. Oh, orang ini telah melakukan ini, telah melakukan ini. Jadi kita nak kena berjaga-jaga. Sebab menyebarkan benda-benda seperti ini membawa yang ni dosa. Orang yang disebar tentangnya tidak akan menyukai perkara ini. Tetapi disebabkan kita hidup dalam zaman informasi berlalu ini dengan cepat sekali, maka sebagai seorang mukmin kita harus berjaga-jaga supaya kita tidak terjebak dalam maksiat ini. Ya saya? Itu tutup? Okey. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita daripada musibah ini. Seterusnya firman Allah Subhanahu Wa Taala, in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su' fa inna Allah kana 'afuwan qadira. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan selepas itu, kalau sekiranya seseorang itu melakukan sesuatu keburukan dan maksiat, dan selepas itu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada keburukan itu dia menyembunyikannya ataupun menzahirkannya, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia memaafkan orang yang melakukan kezaliman ke atasnya, maka sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengampuni. Yani ini adalah daripada akhlak yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu manusia walau macam mana sekalipun Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui isi hatinya. Ada perkara yang mana kita melakukan tidak ada orang mengetahui, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui. Perkara yang kedua adalah apabila seseorang itu dia terjebak di dalam maksiat, maka diwajibkan ke atasnya bertaubat kepada Allah dengan segera. Dan kalau dia bertaubat kepada Allah dengan taubat yang betul, maka Allah akan mengampunkan segala dosanya. Jadi perkara yang pertama, Islam mengajarkan kepada kita, Allah sentiasa melihat kita dalam apa yang kita melakukan. Kita tidak boleh sembunyi daripada Allah, sama ada kita sedari ataupun kita tidak sedari, sama ada kita dalam tidur ataupun dalam jaga, sama ada kita dalam tandas ataupun dalam masjid. Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui segala yang kita telah melakukan. Dan Islam mengajarkan kepada kita kepentingan kita merasakan perkara ini. Allah sedang melihat kita. Ini di dalam agama kita dikenali sebagai muraqabah. Sifat muraqabah. Maksudnya Allah sentiasa melihat saya. Jadi apabila seseorang itu dia meyakini Allah sedang melihatnya, cuba kita bayangkan satu orang yang
sentiasa di bawah CCTV kamera. Dia tahu ini kamera ini ada. Jadi dia nak melakukan sesuatu pun dia akan fikir 2 kali. Sebab dia tahu yang ni ada orang yang sedang melihatnya. Jadi dia tidak akan melakukan perkara-perkara yang memalukan dirinya. Sebab ini dia mengetahui ini. Jadi apabila seseorang itu meyakini yang Allah yang sedang melihatnya, maka dia akan pasti cuba segala upaya untuk melaksanakan perintah-perintah Allah dan mengelakkan daripada melakukan perkara yang tidak disukai oleh Allah. Jadi ini adalah daripada sifat yang mulia di sisi Islam. Dan juga kalau sekiranya manusia terjebak dalam maksiat, dia bertaubat, maka Allah yang Maha mengampuni. Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosanya. Begitu juga dengan kebaikan. Allah mengatakan di sini, in tubdu khairan aw tukhfuhu. Kalau kamu menzahirkan satu kebaikan, melaksanakan satu kebaikan, ataupun kamu menyembunyikannya, ataupun kamu memaafkan sesuatu keburukan yang dikenakan ke atas kamu, fa innallaha kana afuwan qadira. Jadi di sini Allah mengatakan sama juga dengan kebaikan. Sama ada kamu menzahirkan kebaikan ataupun kamu menyembunyikan kebaikan, ketahuilah bahawasanya Allah mengetahui. Walaupun manusia tidak mengetahui kebaikan yang kita melakukan. Dan digalakkan kita tidak menzahirkan lebih-lebih lagi ibadah kita, supaya kita dapat menjaga ikhlas. Lebih afdal adalah kita menyembunyikannya. Lebih afdal adalah kita menyembunyikan. Sebab bila kita menzahirkannya, disebabkan kelemahan kita, kadang-kadang kita terjebak dalam sifat riya. Maka ini membatalkan pahala kita. Itu sebab ulama kita menggalakkan kita supaya jangan kita membicarakan tentang amalan-amalan kita kepada orang lain. Satu orang mengatakan, kau tak tahu, aku semalam solat tahajud, selepas itu aku membaca satu juz yang di Al-Quran. Orang mengatakan, Masya Allah ni. Nampak tak? Lebih afdal ini tidak diberitahukan. Sebab bila kita mengatakan perkara ini, orang akan puji kita kan. Bila puji, kita akan rasa apa? Kita akan rasa kita ni ada sesuatu special. Ini boleh membatalkan pahala kita. Sama juga bila kita nak melakukan haji dengan umrah, lebih afdal yang kita tidak menyebarkan dia. Tapi zaman sekarang yang kita lihat ini terbalik ini berlaku. Satu orang yang dia pergi umrah, lepas itu yang dari handphone dia. Jadi sebelum dia melakukan tawaf, dia selfie dulu. Lepas itu dia tulis, saya akan melakukan tawaf. Lepas itu komen kat bawah, insya-Allah, doakan saya ke apa ke orang. Dia jawab, katakan insya-Allah saya akan doakan gini-gini. Lepas itu dia tawaf. Pusingan yang pertama, pusingan yang kedua dia selfie lagi. Dia mengatakan alhamdulillah, saya telah tamat pusingan yang pertama. Ini adalah pelik dan ajaib zaman sekarang, apa nak buat? Sebab saya pernah lihat ada hamba Allah melakukan sedemikian. Ini cerita betul. Ada orang mungkin dia tak sampai macam itu. Ada orang mungkin dia kat airport sajalah selfie kan. Dia mengatakan insya-Allah saya akan berangkat ini menunaikan ini umrah ini dan sebagainya. Tetapi ada orang masya-Allah, dia tiap round tawaf ini dia selfie. Ya? Ya, 7 kali. 7 kali tidak ada 8 bagi dia. Sa'i pun sama juga. Selepas itu dia nak bikin yang kedua, umrah yang kedua, dia pergi Tan'im, dia selfie lagi. Dan dia mengatakan saya nak melakukan umrah yang kedua. Orang mengatakan Masya Allah, umrah yang kedua dan sebagainya. Ini adalah perbuatan yang sebenarnya tidak digalakkan. Sebab kita melakukan satu amalan dan kita menyebarkannya, orang semua yang mengetahui, mungkin beribu orang yang ini mengetahui ini perkara seperti ini, maka ini dapat
mengurangkan keikhlasan. Betul ke tidak? Para ulama kita, mereka tidak melakukan benda-benda seperti ini. Yang ini mereka apabila melakukan amalan, mereka menyembunyikan. Kenapa? Sebab nak jaga hati, nak menjaga keikhlasan. Begitu juga dengan sedekah, begitu juga dengan solat, begitu juga dengan mempelajari agama dan sebagainya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan ikhlas. Jadi kita telah membicarakan ayat 148 dengan 149. Jadi 144 membicarakan tentang pengharaman berkenaan dengan membicarakan yang keburukan. 149 membicarakan tentang melaksanakan kebaikan dan Allah Maha mengetahui. Dan juga yang ini mengampunkan orang lain yang telah menzalimi. Ini semua daripada sifat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila." Sekarang ini Allah yang membicarakan tentang satu golongan manusia. Dan ini juga banyak kita lihat zaman yang kita tinggal pada hari ini. Siapakah mereka? Allah mengatakan, "Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi." Pertama sekali, mereka tidak beriman kepada Allah. Mereka yakfuruna billah, yakni mengkufuri ini akan Allah Subhanahu wa taala dan akan rasulnya. Tidak beriman ini kepada Allah dan tidak beriman ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah perkara yang pertama. Selepas itu, mereka membezakan di antara Allah ini dan Rasul. Ini adalah perkara yang kedua. Mereka membezakan. Apa maksud ini membezakan di antara Allah dan Rasul? Kita lihat dalam Al-Quran ini kita ada perkataan ini. Seperti mana kita ada dalam surah Al-Baqarah. Apa kita baca dalam surah Al-Baqarah? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Kami tidak membezakan. Apa maksud membezakan? Yani maksudnya beriman kepada sebahagian Nabi dan mengkufuri sebahagian yang lain. Ini maksudnya kita membezakan di antara satu Nabi dengan satu Nabi. Tetapi dalam Islam wajib kita beriman kepada semua Anbiya. Kalau satu orang mengatakan, saya hanya beriman kepada Nabi Muhammad SAW sahaja, cuba bayangkan. Tetapi saya tidak beriman kepada Nabi Isa AS. Dan saya tidak beriman kepada Nabi Musa AS, sebab mereka bangsa Yahudi. Saya hanya beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Bagaimana? Kita mengatakan ini tidak cukup, ini iman. Sebab ini wajib, ini dia beriman kepada semua Nabi-Nabi dan Rasul. Ada sebagian orang mengatakan saya hanya beriman kepada Allah, tapi saya tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Zaman sekarang ramai. Ini adalah membezakan di antara Allah dan Rasul. Nampak? Ini maksudkan perbezaan di sini. Maksudnya dia mengatakan saya beriman kepada Allah, tapi saya tidak beriman kepada Rasul. Ataupun terbalik, saya beriman kepada Rasul dan saya tidak beriman kepada Allah. Ada orang yang ini dia mengatakan saya beriman kepada Allah. Dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Tapi dia mengatakan hati saya belum lagi terbuka untuk menerima Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi. Adakah dia seorang muslim? Tapi dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Bagaimana apa hukumnya? Kita mengatakan ini bukan orang Islam.
Sebab beriman kepada Nabi SAW adalah daripada kewajipan bagi seseorang itu memasuki agama Islam. Kalau dia tidak beriman kepada Nabi, maka dia bukan seorang Muslim, walaupun dia mengatakan la ilaha illallah, tetapi dia tidak ada Muhammadun Rasulullah SAW. Apabila kita beriman kepada Nabi Muhammad SAW, maka kita beriman kepada semua yang disampaikan oleh Nabi. Yang ini maksud beriman kepada Nabi SAW. Apa maksudnya? Maksudnya bukan saja kita beriman kepada Nabi Muhammad SAW, tetapi beriman kepada Nabi Muhammad SAW termasuk beriman kepada risalah dia, beriman kepada apa yang dibawa olehnya. Jadi kita beriman kepada Al-Quranul Karim. Al-Quran diturunkan kepada Nabi SAW, dan beriman kepada semua kandungan dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran ini apa? Allah menceritakan ini tentang Nabi-Nabi yang sebelumnya. Allah menceritakan tentang Nabi Musa AS, Nabi Isa AS. Jadi dengan kita beriman kepada Nabi Muhammad SAW, kita beriman kepada semua Nabi-Nabi dan Rasul. Jadi Allah tidak menerima yakni iman yang kita membezakan di antara Rasulnya ataupun membezakan di antara Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita iman dan taufiq. Amin ya rabbal alamin. Maka Allah mengatakan wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulih. Yang ini golongan ini pertama sekali mereka tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman yakni kepada Rasulullah. Dan mereka cuba untuk membezakan di antara Allah dan Rasul-Rasulnya, dan beriman kepada sesuatu dan tidak beriman kepada perkara yang lain. Dan ini banyak berlaku. Sebab zaman yang kita tinggal hari ini, orang mengatakan agama ni ikut kepada selera hati. Apa yang kita rasa yang bagus, kita beriman. Tapi apa yang mungkin yang ni kita susah nak buat, ataupun kita rasa macam benda yang ni yang berat bagi kita, maka tak perlu kita beriman dan tak perlu kita melaksanakan. Manusia yang ni seperti ini, mereka yang ni hanya yang ni ikut yang ni kepada akal mereka. Jadi agama bagi mereka adalah apa yang difahamkan oleh mereka dan apa yang dikehendaki oleh mereka. Ini bukan sembah ini kepada Allah, ini sembah kepada nafsu sendiri. Jadi mereka hanya beriman yang ni kepada sebahagian yang ni ayat Al-Quran, dan mereka tidak beriman yang ni kepada sebahagian yang ni ayat yang lain. Zaman sekarang juga kita ada orang yang mereka mengatakan kita hanya beriman kepada Quran sahaja, tetapi sunnah-sunnah Nabi SAW kita tidak beriman. Ini pun golongan ini wujud hatta dalam di Singapura. Mereka mengatakan mereka hanya beriman kepada Quran. Jadi apa sahaja hadis Nabi SAW semua mereka tidak beriman. Jadi ada orang menanyakan kepada mereka, macam mana awak solat? Mereka mengatakan kami tak solat. Sebab dalam Al-Quran tidak ada menerangkan bagaimana nak solat. Jadi mereka tidak melakukan solat. Jadi ini adalah daripada keadaan yang juga yang ini sedang ini berlaku. Maka golongan yang seperti ini membezakan di antara Allah dan Rasulnya. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Mereka mengatakan kami beriman kepada sebahagian dan kami ini mengkufuri sebahagian. Jadi kita lihat agama-agama yang lain mereka melakukan perkara ini. Perkara seperti ini wujud dalam agama mereka. Misalnya dalam kitab mereka dengan terang mengatakan satu benda ini diharamkan, tetapi mereka tidak beriman. Mereka tetap ini melakukan. Bagaimana yang kita lihat ini agama seperti ini? Kalau ini dalam kitab mereka mengatakan suatu perkara itu diharamkan, bagaimana mereka dapat menghalalkan? Sedangkan mereka mengetahui perkara seperti ini adalah perkara yang
yang diharamkan. Sebagai misal, memakan daging khinzir. Dalam semua kitab-kitab Samawi, asal daripada kitab Injil, kitab Taurat, mengharamkan memakan daging khinzir. Dan yang ajibnya sampai hari ini ayat itu ada. Tetapi semua ini makan daging khinzir. Jadi ini adalah perkara yang pelik dan ajaib. Begitu juga tentang meminum arak. Di dalam kitab mereka mengatakan diharamkan minum arak. Akan tetapi yang ini tidak ada masalah. Semua orang yang ini minum arak. Jadi sesuatu agama ini kalau sekiranya dia hilang kepercayaan seperti ini, maka dia hilang statusnya sebagai agama. Akhirnya manusia melakukan apa yang mereka suka. Sebab tidak ada pegangan yang kukuh dalam perkara-perkara seperti ini. Tetapi berbeza dengan agama Islam. Agama Islam kita mengatakan satu perkara diharamkan, tidak boleh dihalalkan. Tapi kalau ada orang yang misalnya melakukan sedemikian, kita mengatakan dia telah melakukan maksiat. Dan zaman sekarang ini kita ada orang yang cuba nak menghalalkan apa yang diharamkan. Tetapi alhamdulillah bagi tiap-tiap zaman ada para ulama yang menerangkan hukum, yang mengatakan benda ini adalah benda yang tidak betul. Jadi kita lihat ini agama Islam, kalau kita bandingkan dengan agama-agama yang lain, hanya yang ini agama Islam yang memegang hukum ahkam ini Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita tidak menafikan ada orang Islam yang banyak melakukan maksiat, tetapi menjaga yang ini hukum ahkam ini masih wujud. Apa yang ini yang halal adalah apa yang ini yang halal yang kita memahami dan diterangkan. Dan apa yang ini yang diharamkan adalah perkara yang terang ini yang diketahui akan pengharamannya. Wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Kenapa yang ini mereka beriman kepada sebahagian dan mengkufuri yang di sebahagian? Allah Subhanahu wa taala menerangkan untuk manfaat. Jadi mereka nak mendapatkan manfaat, supaya mereka dapat melaksanakan apa yang mereka inginkan. Hari ini semua manusia mengetahui kelebihan hukum dalam Islam. Orang yang buat undang-undang, mereka mengetahui kelebihan undang-undang Islam. Apa maksudnya? Jadi saya akan memberikan misal undang-undang Islam. Boleh insya-Allah? Kita dalam Islam kita ada qisas. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Dalam hukuman qisas ada penghidupan bagi kamu. Yani apabila kamu melaksanakan hukuman qisas, ia akan menjadi sebab keamanan dan kamu dapat menjalankan kehidupan kamu dengan baik dalam masyarakat kamu. Apakah hukuman qisas? Hukuman qisas ini misalnya kalau kita ada pembunuhan ya, kita mengatakan barang siapa yang membunuh orang lain dia akan dibunuh. Ini adalah misal yang dibagi qisas. Jadi satu orang apabila dia nak melakukan pembunuhan, dia akan memikirkan. Dia mengatakan kalau saya membunuh, nanti saya akan dibunuh. Lebih baik saya jangan bunuh. Jadi dia mempertahankan dirinya daripada melakukan pembunuhan. Maka dengan itu dia menyelamatkan masyarakatnya. Jadi kita lihat hukum undang-undang Islam ini, dia adalah undang-undang yang menjadikan manusia tidak mahu melaksanakan jenayah disebabkan mereka takut kepada akibatnya. Barang siapa yang memotong tangan orang lain, tangannya akan dipotong. Ini qisas. Barang siapa yang mencederakan orang lain, dia akan dicederakan. Jadi manusia kalau dia mengetahui dia melakukan satu perkara, kalau hukuman itu dikenakan kepada dirinya sama dengan apa yang dia melakukan, dia akan meninggalkannya.
Jadi kita lihat undang-undang barat ini, mereka lihat ini bagus. Undang-undang Islam ini dia dapat memastikan keamanan dalam masyarakat. Dan kita lihat undang-undang ini diimplementasikan sampai hari ini. Cuma mereka tidak menamakannya qisas. Mereka tidak mengatakan kami dapat daripada undang-undang Islam, tapi mereka mengatakan ini adalah daripada kami. Baik. Selepas itu kita ada undang-undang yang lain. Kita ada misalnya undang-undang hukuman mencuri. Mencuri ni mereka takut sikit. Sebab hukuman yang mencuri dalam Islam, Masya Allah, kalau hukuman ini ada, tidak ada perompak. Perompak akan fikir 10 kali. Saya kalau merompak, tangan saya akan dicuri. Tangan saya akan dipotong. Apalah saya berbuat. Nampak dia saya nak kena berhenti. Tak sihat dia hari ni. Apa nak buat? Kadang-kadang tersasul. Perompak ini kalau dia bayangkan, dia kalau ditangkap maka tangannya ini akan dipotong. Ini akan menyebabkan orang akan takut nak melakukan pencurian. Itu sebab dalam masyarakat Islam zaman dahulu yang mengimplementasikan hukum ini, orang yang ini tidak berani mencuri. Jadi bila orang tidak berani mencuri, maka harta manusia dijagai. Tetapi hari ini kalau perompak mengetahui, kalau saya rompak bank, lepas itu saya masuk jail 10 tahun. Dalam jail zaman sekarang, apa kita lihat dah macam chalet. Ada TV, ada sebagian jail ada TV, lepas itu ada game, lepas itu mereka boleh bekerja, lepas itu ada kos lagi. Dia ada kursus. Jadi supaya dalam jail mereka boleh belajar. Jadi bila keluar jail, maksudnya mendapat kerja. Jadi kalau ada orang yang misalnya hidup dia miskin, dia mengatakan saya hidup ini miskin, mati pun miskin. Dan dia mengatakan kalau saya hidup ini misalnya saya nak kena bayar apa? Bayar duit api air. Saya pun tak kerja. Nak kena bayar duit sewa. Saya tak ada duit. Lebih baik saya duduk jail. Betul tak? Free. Tak payah bayar sewa. Makan yang ni free. Tiap-tiap hari 3 kali yang dimakan. Lepas itu ada kursus, ada dan sebagainya. Jadi kita lihat manusia yang ini tidak takut nak melakukan jenayah. Kalau dia mengatakan saya duduk luar ini begini, lebih baik saya duduk dalam. Ada orang pergi begitu. Itu sebab beberapa tahun yang lalu ada kes kan. Satu orang ini dia pergi bank, dia tulis atas kertas, dia mengatakan I want to rob your bank, give me all your money. Jadi dia pergi dekat kaunter, tapi dia tak bawa apa-apa. Dia bawa paper je. Dia kasih paper itu dekat teller. Lepas itu kena tangkap. Tapi dia tak ada tembak, tak ada apa. Dia paper je. Kena tangkap. Jadi orang tanya dia, kenapa kau melakukan benda seperti ini? Dia mengatakan, aku ni dalam keadaan hutang. Duit tak ada. Macam mana nak bayar duit rumah, nak bayar ini dan bayar. Lebih baik ini aku masuk ke dalam jail. Tetapi cuba bayangkan ini hukuman Islam yang mengatakan misalnya manusia yang ini akan dipotong yang di tangannya. Orang pasti yang ini tidak akan berani melakukan pencurian. Jadi dalam Islam kita ada satu perkara yang dikenali sebagai deterrent factor. Deterrent. Kenapa yang Islam mengenakan hukuman yang sangat keras? Dia adalah deterrent. Bukan maksudnya kita suka nak memotong tangan orang, tetapi ni psikologi. Maksudnya orang apabila dengar hukuman keras, mereka tidak akan melakukan jenayah. Sebab kebiasaan dia manusia lebih takut kepada hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga dengan hukuman zina. Hukuman zina, kalau dia belum kahwin 100 sebatan. Kalau sudah kahwin, rejam. Jadi ada orang mengatakan, wah ini sangat luar biasa yang dihukum ini, keras yang dihukum ini. Apa sebabnya? Yani Islam nak menghentikan yani penzinaan. Ini adalah daripada berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan manusia apabila mengetahui
keberatan yakni hukuman ini, mereka akan mengelakkan diri mereka daripada melakukan penzinaan. Maka akan menyelamatkan masyarakat mereka daripada musibah yang sedang menimpa kita sekarang ini. Akan tetapi mereka di barat, mereka lihat hukuman keras ini, sudahlah, kita tak mau. Kita tukar dengan hukuman lain. Sebab mereka tidak menyukainya. Jadi hukuman pencurian, mereka tidak mengatakan memotong tangan, tetapi kena masuk jail. Penzinaan, tak ada apa-apa, halalkan penzinaan. Jadi apa kita lihat ini hari ini, crime rate makin naik. Lepas itu penzinaan maharajalela di dunia sekarang. Sekarang penzinaan berlaku di primary school. Ini khabar ini yang berlaku sekarang ini. Hatta di Singapura. Kalau 20-30 tahun yang lalu, biasa kita dengar kes misalan orang melakukan zina, na'udzubillah min zalik, apabila dia dalam sekolah menengah. Tetapi sekarang budak-budak yang di sekolah rendah ini sudah melakukan penzinaan. Sebab yang ini mereka lebih expose. Mereka tengok internet, mereka lihat macam-macam benda sekarang. Lagi mak bapak belikan handphone. Lepas itu kawan pula dengan kawan-kawan yang tak betul. Jadi mereka melihat ini gambar-gambar lucah ini dan sebagainya dalam ini handphone mereka dan sebagainya. Ini membawa yang mereka melakukan penzinaan. Dan masyarakat lihat penzinaan tidak ada masalah. Hari ini masyarakat yang melihat penzinaan lelaki dengan perempuan boleh, selagi mana ada persetujuan. Sekarang pula boleh pula lelaki dengan lelaki. Oh, tak ada masalah. Perempuan dengan perempuan bagaimana? Boleh juga. Masya Allah, semua ini jalan terus. Ini merosakkan masyarakat dan menghancurkan masyarakat. Perkara seperti ini, apabila penzinaan yang maharajalela apa berlaku? Maka dia merosakkan dia merosakkan masyarakat. Bukan saja masyarakat orang Islam, tetapi hatta masyarakat orang yang bukan Islam, dan dia menjadi sebab rosaknya perkahwinan. Dan menjadi sebab orang tidak mau berkahwin. Dia mengatakan, buat apa saya nak kahwin? Saya berada girlfriend. Hari ini kita lihat video-video dekat internet menakutkan. Sebab hari ini orang melakukan maksiat, lepas itu dia tayangkan satu dunia yang dia ada girlfriend, yang dia telah melakukan penzinaan, dan dia telah melakukan ini dan melakukan itu dan sebagainya. Dan mereka berbangga dengan maksiat zaman sekarang. Jadi ini adalah zaman yang sangat bahaya. Jadi apa kita nak buat sekarang para hajah? Saya harap apa saya mengatakan tidak mengantukkan ya. Tetapi ini adalah daripada perkara untuk membukakan minda. Apa yang kita nak buat sekarang? Apabila kita lihat di masyarakat maharajalela penzinaan, maharajalela maksiat yang dilakukan, apakah yang harus kita melakukan? Maka Islam mengajarkan kepada kita bermula dengan diri kita. Pertama sekali kita memastikan kita tidak terjebak dalam perkara ini. Kita memastikan kita tidak terjerumus dalam maksiat yang sedang berlaku. Perkara yang kedua adalah kita menjaga mereka-mereka yang berdekatan dengan kita, anak-anak kita dan isteri kita. Maka kita hendak sentiasa memastikan mereka mentaati kepada Allah Subhanahu Wa Taala, salat mereka dan sebagainya. Zaman sekarang kita tidak boleh membiarkan anak-anak, tak apalah, keluar rumah, janji kau balik jangan lambat sangat. Tak boleh. Kita nak tahu dia berkawan dengan siapa. Jadi jenis macam mana kawannya. Dan adakah dia menjaga salat ke tidak menjaga salat? Bagaimana dengan agamanya? Dia dah mempelajari asas Islam ke bagaimana? Ini semua adalah perkara yang sangat penting. Kembali kepada ayat ini, berkenaan dengan orang yang beriman kepada sebahagian ayat, mengkufuri sebahagian ayat, maka Allah mengatakan keimanan mereka tidak diterima sama sekali. Walaupun mereka mengatakan kami beriman kepada sebahagian hukum Allah, Allah mengatakan ulaika humul kafiruna haqqan. Mereka adalah orang yang kafirun, yang kafir yang benar. Apa sebabnya? Sebab kita harus faham agama kita
Kita nak kena beriman kepada kesemuanya. Kita nak kena beriman kepada kesemuanya. Kalau sekiranya ada perkara yang kita tidak beriman dan perkara tersebut merupakan asas dalam iman, maka tidak diterima keimanan kita. Jadi kalau ada orang mengatakan saya beriman kepada Allah dan saya tidak beriman kepada Nabi Muhammad, ini bukan Muslim. Ada orang mengatakan saya beriman kepada Allah, saya beriman kepada Nabi Muhammad, tapi saya tidak beriman kepada Quran, sama juga. Ataupun orang mengatakan saya beriman kepada Nabi, saya beriman kepada Allah dan saya beriman kepada Nabi SAW, tapi saya tidak beriman kepada Nabi Isa. Ini yang bukan yang Muslim. Betul ke tidak? Jadi apabila seorang Muslim, yakni kita nak kena beriman kepada Allah dan Rasulnya dan semua para anbiya dan mursalin yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan beriman kepada semua kitab-kitab yang diturunkan, beriman kepada malaikat, beriman kepada hari kiamat. Ini semua adalah daripada rukun iman. Yang mana mengkufuri rukun iman, dia menyebabkan keimanan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengatakan wa'atadna lil kafirin 'adaban muhina. Dan kami telah menyediakan mereka yang tidak beriman kepada Allah azab yang muhin. Yakni maksud ini daripada muhin, yakni yang menghinakan. Jadi azab yang dimaksudnya di sini adalah azab ini yang pedih, azab yang besar, yang menghinakan seseorang. Sebab ulama kita mengatakan musibah yang paling besar adalah mati dalam kekufuran. Mati dalam kekufuran. Apabila seseorang itu na'udzubillah min zalik mati dalam kekufuran, maka tidak ada maaf ini baginya. Tidak ada maaf ini baginya. Dia tidak boleh bertaubat lagi. Kalau sekiranya rohnya telah sampai kepada halqum, seperti mana hadis Nabi SAW, maka tidak diterima daripadanya. Dan dia akan diazab selama-lamanya. Ini adalah perkara yang musibah. Musibah ini yang paling besar. Kita sentiasa berdoa kepada Allah agar Allah matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Selepas ini Allah menceritakan tentang golongan ini yang tidak beriman ataupun yang mendakwa mereka beriman kepada sebahagian dan mengkufuri sebahagian yang lain. Allah menceritakan pula tentang mereka-mereka yang beriman. Jadi setelah Allah menceritakan tentang yang tidak beriman, sekarang Allah menceritakan sifat mukmin. Maka firman Allah, walladzina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum. Ini terbalik. Manakala orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya dan tidak membezakan satu di antara mereka. Sekali lagi, maksudnya dia tidak membezakan, maksudnya dia beriman kepada semua nabi-nabi dan rasul. Dia tidak beriman kepada sebahagian nabi dan mengkufuri sebahagian nabi. Maka Allah mengatakan ulaika sawfa nu'tihim ujurahum. Mereka adalah golongan yang akan mendapatkan pahala bagi amalan mereka, sebab iman mereka sah. Itu sebab dalam Islam kita mengatakan apabila iman kita betul, barulah amalan kita diterima. Tapi kalau iman kita rosak, kita beramal walaupun 1000 tahun, tidak diterima. Kalau keimanan kita tidak diterima. Soalan ada orang menanyakan, satu orang dia tidak beriman kepada Allah tapi baik orang dia. Dia membina rumah anak-anak yatim. Dia melakukan kebajikan. Dia menolong orang susah. Kita mengatakan Masya Allah, ini adalah amalan yang baik tanpa syak. Dia telah melakukan kebaikan, tetapi dia tidak ada agama. Diajak kepada dia masuk agama Islam, dia mengatakan saya tidak beriman kepada mana-mana Tuhan. Tetapi orang baik sekali, akhlak baik, suka ditolong kepada orang, dan dia meninggal dunia dalam kekufuran. Adakah amalannya memberikan manfaat kepada dia? Tidak. Dia tidak mendapatkan pahala daripada amalan kebaikannya.
Tetapi Allah membalas kebaikannya dalam kehidupannya. Itu sebab biasanya orang yang melakukan kebaikan, orang yang bukan Islam ini, bila mereka melakukan kebaikan mereka dibalas oleh Allah dalam kehidupan mereka. Jadi kita lihat kehidupan mereka, Masya Allah, kehidupan mereka, hati mereka tenang, anak-anak semua baik misalnya, dan mereka kurang ini ada apa-apa masalah, hidup ini dalam kesejahteraan, semua yang dalam kebaikan. Ini adalah balasan yang Allah terhadap kebaikan yang mereka melakukan. Tetapi akhirat tidak ada balasan yang baik. Itu sebab kita umat Islam harus kita faham, perkara yang paling penting sekali adalah iman kita sebelum amal. Sebelum amal, kita nak memastikan adalah iman kita adalah iman yang sah. Wahai jemaah sekalian, bagaimana kita nak memastikan iman kita adalah iman yang sah? Kita nak kena belajar, betul ke tidak? Sebab dia bukan diwarisi oleh seorang ayah yang bertakwa dan tidak dapat di tepian pantai. Tetapi iman yang ini memerlukan kepada usaha. Iman ini memerlukan kepada usaha. Usaha bagaimana? Kita ada usaha praktikal dan kita ada usaha teori. Kita ada teori dan praktikal. Sama juga satu orang nak ambil lesen kereta. Jadi pertama sekali dia nak kena belajar teori dulu. Apakah yang dimaksudkan dengan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Nak kena belajar ini dalam ilmu akidah. Dan bila kita belajar ilmu akidah, Masya Allah, zaman sekarang kita umat Islam diuji, macam-macam fahaman pula ada di dalam Islam dan di luar Islam. Jadi kita belajar yang ini akidah yang betul, yang diwarisi oleh Nabi Muhammad SAW, oleh para ulama kita daripada zaman Nabi SAW kepada zaman sekarang. Yang ini akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kita nak kena mempelajari akidah kita yang ini dengan betul, teori. Selepas itu praktikal. Apakah yang dimaksudkan dengan praktikal? Bila iman kita sah, praktikal adalah dengan kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita merenungkan kebesaran Allah, dengan kita melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Maka ini menambahkan iman. Jadi kita ada theoretical aspect dengan practical aspect. Jadi apabila kita melaksanakan perintah-perintah Allah, iman kita akan bertambah dan bertambah dan bertambah. Dan bila kita melaksanakan amalan kita diterima. Maka ini adalah orang yang berjaya. Nabi SAW mengatakan, innal ladhina amanu wa amilus salihat. Betul tak? Allah mengatakan wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa manusia kesemuanya dalam kerugian, illal ladhina amanu wa amilus salihat, melainkan mereka yang beriman dan beramal saleh. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. 4 sifat ini Allah mengatakan manusia yang berjaya. Ini kita nak kena bikin ini kursus, how to be a successful person. You only need 4 things. Successful in this life and in hereafter. Betul ke tidak? Hari ini orang kalau bikin kursus, dia akan kasih dia punya benefit. Dia mengatakan how to be successful in 1 month. In 1 month, millionaire. Wow. Orang semua nak sign up kan? Orang semua nak sign up. Sekarang kat YouTube macam-macam. Mengatakan apa? Investment but you do not need money. You just give me your name and particular. At the end of the month, a few $1,000s guaranteed. Wah, ini luar biasa ini. Jadi orang semua berlumba-lumba antara satu dengan yang lain. Tetapi yang ini banyak, ini penipuan ini dan sebagainya, ini berlaku. Tapi hari ini kita punya khusus, kita mengatakan how not only you become successful in the world, but in the world and the hereafter. You only need 4 things. So come to our webinar, free registration. Orang pun nak tahu ini macam mana, ini 4 perkara je. Yes, only 4. Number 1, iman. Betul lah, kita mengatakan you have to believe in Allah, believe in the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Number 2, you have to amal, you have to obey and perform in the prayers. And number 3, wa tawasaw bil haqq, remind each other
on the truth, the reality of life, that there is life and after death. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. I remind each other and for patience, because life in this world is a test from God. Because no matter what, we will be tested with everything. But the person with patience, and he will prevail. MashaAllah. So you will be successful in dunya and akhirah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan menjadikan kita di antara manusia-manusia yang mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal ma'ana innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wakhtim bisalihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. Bifadli subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saya tak tahu kalau ada sesiapa yang ada soalan, boleh silakan ya.